Yusof Rauter perlu mengambil tindakan terhadap pihak yang meletakkan dadah dan juga pistol pastu ke atas dirinya. Bahawa Yusof Rauter ini telah diperangkap dan pihak... Lepas ...bersumpah. Lepas tu kamu tak buat lagi sumpah lah. Not Forever dalam kepala rakyat yang biasa. Saya pun dah cakap itu. Anwar kamu takut apa? Kalau kamu betul, pergi bicara dalam itu. Kamu bagilah affidavit kamu. Bagi affidavit kamu, Anwar Ibrahim. Oleh keluarga Yusof Rauta yang menyatakan dengan jelas penama-penama yang berada dalam laporan polis ini harus disiasat. Pembahasan Yusof Rotter ini daripada dua pertuduhan berat. Pengedaran dadah jenis cannabis dan juga pemilikan pistol palsu. Bukan sekadar kisah pribadi, ia adalah ujian terhadap sistem keadilan Malaysia. Ini menunjukkan bagaimana kuasa boleh dipergunakan untuk mencemarkan integriti institusi undang-undang dan bagaimana permainan politik boleh menghancurkan kehidupan seseorang. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dengan jelas membebaskan Uh, Yusof Rotter selepas mendapati tiada bukti kukuh, tiada elemen pengedaran dan pistol yang konon yang dimiliki itu uh, bukan pula pistol yang se sebenar, kes ini langsung tidak layak untuk dibawa ke perbicaraan penuh. Tapi persoalan yang paling besar yang perlu kita tanya sekarang siapakah yang meletakkan? barang-barang tersebut. Cannabis ini bukan turun dari langit. Pistol pas tu pula bukan tiba-tiba dia muncul dengan sendiri. Tiba-tiba di dalam beg. Tak mungkin. Mustahil. Pasti akan ada tangan yang meletakkan dan tangan itu tidak akan bergerak tanpa arahan. Maka, siapakah yang mengarahkannya? Haa. Saya merujuk kepada kenyataan tegas di Facebook uh, YB Pasir Mar, Ustaz Ahmad Fadli Syari. Beliau menyatakan bahawa Yusof perlu mengambil tindakan undang-undang terhadap polis di Raja Malaysia dan juga Kementerian Dalam Negeri, KDN. Ini bukan soal pampasan, ini adalah soal maruah dan soal kebenaran juga. Jika benar wujud campur tangan politik untuk memerangkap Yusof, kerana kes lama yang pernah mencetuskan kontroversi melibatkan perdana menteri maka ini bukanlah kes biasa ini adalah satu bentuk penyalahgunaan kuasa pada tahap tertinggi negara. Dan kita percaya ramai dalam kalangan pegawai polis yang jujur, berintegriti dan tidak rela nama PDRM dicemari oleh tangan-tangan politik yang kotor. Tapi malangnya mereka terpaksa akur kepada arahan daripada pihak atasan. Lebih-lebih lagi jika arahan itu datang dari seorang menteri yang ada kuasa terhadap pasukan keselamatan Hmm. Dan KDN terus membisu. Mereka tak jawab apa-apa pun. Tiada statement yang dikeluarkan. Siapa yang mengarahkan pertuduhan terhadap Yusof Raza ni? Jika benar ada arahan untuk disetup dalangnya wajib dibongkar. Institusi kepolisan negara mesti dibersihkan, dipulihkan dan jangan jadikan anggota polis sebagai kambing hitam kamu yang hanya kerana mahu melindungi kepentingan peribadi politikus tertentu kepada rakyat Malaysia. Ingat hari ini adalah hari Yusof Raza yang kena. Esok mungkin sesiapa saja di antara kita semua yang kena macam dia. Kalau institusi boleh digunakan untuk menjatuhkan orang melalui tuduhan palsu macam ni, maka tiada siapa pun yang benar-benar selamat sekarang ni. Keadilan mesti ditegakkan. Yusof Rotter perlu mengambil tindakan terhadap pihak yang meletakkan dadah dan juga pistol pastu ke atas dirinya. Biar mahkamah yang mendedahkan kebenaran dan biarkan mereka yang menjadi dalang. Konspirasi ini diheret ke muka pengadilan. Kita tidak mahu menjadi Malaysia sebuah negara yang macam cerita. Ini. Kamu ada lawyer, kamu Perdana Menteri, Presiden Parti, all the resources semua. Toke-toke, taikun-taikun -toke ni kebanyakan atau semuanya backing kamu. Kamu tak ada masalah kalau kamu betul. Kamu tak ada masalah nak lawan news router ni. So kebab apa kamu takut sangat ini Anwar? Jenayah serangan seksual. Ini ada spesifik mangsa. Sebab tu saya tak faham lah. Bukan saya tak faham lah. Saya ingat... Saya tahulah geng-geng basah kepala ni macam saya cakap lah. Mereka kena kencing atas kepala, mereka terima aja. Eh. Kamu nak backing Anwar Ibrahim, tapi kamu lupa ke pasal pasal the victim itu. tu? Eh? Kamu nak backup orang yang dituduh sebagai pemangsa. Anwar Ibrahim sekarang dituduh, didakwa, walaupun Wa'imah civil lah eh, sekalipun, Your Rauter tuduh dia telah melakukan serangan sexual. So Anwar Ibrahim sekarang is the subject matter. Dia dituduh melakukan serangan sexual. So siapa yang nak backing Anwar Ibrahim ni? Kamu lupa ke ada mangsa dalam kes ni? What about the victim eh? Dulu saya ingat masa kes uh, masa kes uh, siapa ni? Uh, Saiful Bukhari eh. Uh, Saiful Bukhari Uh, kes sodomi dua eh, pada ketika itu. Saya dalam kerajaan pada masa itu. Dalam kes uh, Saiful Bukhari, uh, banyak orang-orang penyokong Anwar Ibrahim yang liberal ni eh. Dia kata, okey apa ni, apa jenayah liwat ini uh, dalam undang-undang Malaysia tidak boleh diterima. Tetapi kalau ia suka sama suka, okey Ha, dia cakap macam tu. Ada dua benda dekat situ. Nombor satu liwat ni dekat Malaysia masih salah di sudut undang. Second, suka sama suka pun tak boleh. Ha, kalau mengikut undang-undang eh, undang-undang sivil -undang pun tak boleh, undang-undang syariah lagilah tak boleh eh. Ha, nombor, uh, nombor satu nombor dan nombor dua. Lagi satu, ha, uh, daripada segi itu eh, kalau kamu kata suka sama suka pada ketika itu kamu boleh terima eh, ha, sebab ha, uh, ikut suka dia lah. Dia suka, dia ni suka, boleh jangan liwat ha, Itu mungkin uh, Di dalam kepala penyokong-penyokong uh, orang kata PH pada ketika itu Benda ini dia buat ke tidak Tapi suka sama suka tak apa ha. Itu Kalau benda ini suka sama suka tak apa Kamu kata pada ketika itu Kali ini lain Kali ini tuduhan yang dia buat Adalah serangan seksual Maksudnya orang yang menjadi mangsa Itu tak nak benda ini Ha. So sebab itu kamu kena tengok pada segi mangsa juga. Jangan nak backing sangat orang itu tapi kamu lupa kepada mangsa. Kalau katakan benda ini betul ini, lepas tu orang yang menjadi pemangsa itu lepas begitu saja, apa nak jadi dengan negara kita ini? Sebab itu perkara ini perlu diselesaikan, kena pergi mahkamah. Kalau Anwar dapat kebal, kes ni tak didispose. Eh? Maksudnya, kes ini tutup. Eh, kebal tak boleh dakwa. So, kita pun tak tahu cerita sebenarnya macam mana. So, sekarang sebagai rakyat Malaysia, saya sendiri nak tahu cerita sebenar ni. So, pergilah bicara. Anwar, kamu takut apa? Kalau kamu betul, pergi bicara dalam itu. Kamu bagilah affidavit kamu. Bagi affidavit kamu, Anwar Ibrahim, dia tanya, cakaplah kamu ada lawyer, kamu perdana menteri, presiden parti, all the resources semua, toke-toke, taikun-taikun -toke ni kebanyakan atau semuanya backing kamu. Kamu tak ada masalah kalau kamu betul. Kamu tak ada masalah nak lawan Yusof Rawa ni So kebab apa? Kamu takut sangat ini Anwar. So sebagai perdana menteri, kalau kamu tak salah, kamu takut apa pergi mahkamah? You have all the resources. You have all the people the duit, the money, the powerful people backing you up. Yang kau takut apa? Nak minta kebal apa hal? Pergi aja mahkamah. So kalau kamu benar, berani kerana benar, pergi mahkamah. Lepas tu kamu lepas kata sebab uh, benda ini dia ni pembohong penipu. Kamu boleh saman dia pun balik. Dia pun ada kes lain. Ah uh, kes itulah sekarang nak keluar daripada penjara pun tak boleh sebab dia kena tahan itu lagi. So, kamu takut apa dengan dia Kenapa yang kamu nak minta kebal ni sangat Tapi kalau kamu minta kebal Dan lepas tu kamu tak buat Sumpah apa akuan bersumpah Lepas tu kamu tak buat lagi Sumpah laknat forever dalam kepala rakyat, rakyat biasa Saya pun dah cakap itu, saya sendiri Akan was-was dengan kamu Macam mana kita nak percaya dia ni ha. Sebagai seorang Perdana Menteri fak faktor keboleh percayaan itu adalah sangat penting Anwar. Sebab kamu jaga duit kita ini. Dan kamu membuat keputusan ke atas keselamatan dan kesejahteraan. Bukan saja kamu jaga duit. Kamu jaga kesejahteraan dan keselamatan seluruh rakyat Malaysia ini. So the trust punya factor tu is very very important. Tapi kalau rakyat was-was dan tak boleh percaya kepada kamu, Meaning that you cannot be Prime Minister anymore. Sebab itu ada orang suruh kamu letak jawatan. Sementara kes ni di dispose. Kalau tidak, macam mana kita nak percaya ini? Ha, kalau satu hari dia ni jaga siapa ini? Jaga kita ke jaga elit? Jaga kita ke jaga uh, toke-toke? Jaga kita ke jaga tycoon? Kita dok bayar cukai ni, duit cukai kita pergi mana? Ha, bila orang was-was ni, ha, dia akan jadi menjadi masalah. Kebanyakan rakyat, 98% daripada rakyat, kita bukan geng basah kepala. Geng basah kepala yang kena kencing, tunduk aja ni, ikut aja apa, itu 2% itu pengikut, pengikut suruh kamu itu. Tapi 98% daripada rakyat, macam saya dan macam orang lain, kita boleh fikir sendiri. So kita nak tengok fakta apa hujah kamu dengan apa hujah Jusuf router Ha, yang kamu takut ni buat apa? Berhujahlah dekat situ. Berani kerana benar. Kalau nak up lagi ke boleh percayaan, ambil sumpah laknat. Anwar, ini kamu, affidavit pun saya dengar kamu tak tulis. Orang lain yang tulis. Kalau tak betul, kamu cakap lah. Assalamualaikum. Saya percaya anda semua tahu berkaitan dengan kes Yusof Rotter yang telah pun dilepaskan dan dibebaskan tanpa dipanggil membela diri. Ini bermakna mahkamah tinggi pada ketika itu berpendapat bahawa tidak selamat untuk memanggil Yusof untuk memasukkan pembelaan. Apa maksud memasukkan pembelaan ini? Maksudnya, pihak mahkamah menilai keterangan. Secara maksimum dia nilai keterangan pegawai penyiasat, ahli kimia, pegawai tang kep semua saksi dan tengok ada tak sebarang elemen ataupun bukti yang boleh memenuhi elemen pertuduhan pengedaran dadah berbahaya dan juga pemilikan senjata yang dipertuduhkan ke atas satu-satu tertuduh tersebut dan mahkamah tinggi dalam kes ini berpendapat tidak ada sebarang keterangan yang boleh membawa kepada pembuktian elemen-elemen yang diperlukan dalam kes ini. Jadi, apa yang mahkamah tinggi kata yang pertama? Dia kata pihak pendakwaan gagal membuktikan pemilikan eksklusif Yusuf router terhadap barang-barang salah yang ditemui dan dipertuduhkan ini maknanya tidak boleh kaitkan Yusuf router dengan barang kes tersebut ini secara general saya terangkan bukan bahasa undang-undang dan mahkamah juga kata bahawa walaupun kereta milik Yusof Rota tidak bermakna barang-barang yang dijumpai dalam kereta tersebut adalah milikan eksklusif Yusof Rota hanya dengan berada berdekatan dengan kenderaan membuka pintu kenderaan tidak bermakna Yusof Rota ada pengetahuan dan ada pemilikan terhadap barang kes Kemudian mahkamah menyatakan lagi dengan lebih lanjut bahawa terdapat dakwaan bahawa Yusuf Rauter ini telah diperangkap dan pihak pegawai penyiasat telah gagal membuat siasatan terhadap dakwaan ini dan kegagalan tersebut telah membawa kepada tidak selamatnya untuk mahkamah memanggil Yusuf Rauter membela diri sebab bila you tak siasat bermakna berlakunya ketidakadilan di situ bila you tak siasat, bermakna juga berlakunya perbicaraan yang tidak adil sebab version tertuduh tidak disiasat. Perkara ini bukan kali pertama berlaku version tertuduh tidak disiasat. Saya ada anak guam yang mana laporan polis banyak dibuat Semasa proses perbicaraan Satu pun tak disiasat Sehinggalah kes itu selesai Dan masih tidak disiasat jadi dalam kes ini mahkamah kata semua keterangan ini tidak membawa kepada pemilikan eksklusif. You kena faham ya. Eh? Section 39B adalah kes yang sangat berat. Membawa kepada hukuman gantung atau mandatory penjara minimum 30 tahun sehingga 40 tahun. Mahkamah kena tengok tertuduh ni ada kawalan tak ada pengetahuan tak, ada pemilikan eksklusif tak terhadap darah tersebut sebelum apa-apa keputusan prima diputuskan dan kalau tidak ada sebarang pembuktian tersebut mahkamah tidak boleh menggunakan anggapan berat dadah contohnya section 37 DA akta dadah berbahaya okay, berat dadah begini bermakna pengedaran okey dia kena buktikan pemilikan dulu baru boleh gunakan anggapan okay? maka dalam kes ini tidak ada pembuktian Exclusive Possession Dan Yusuf Rauta dilepaskan dan dibebaskan Tanpa dipanggil untuk membela diri Jadi pihak pendakwaan dalam kes ini Boleh memfalkan rayuan Untuk keseluruhan keputusan Di mahkamah rayuan Dan Yusuf Rauta pula Sekiranya memang Sekiranya sehingga akhir kes tersebut Masih kekal didapati tidak bersalah Maka lah bermakna Yusuf Rauta boleh memfailkan saman kepada pihak-pihak yang terbabit dalam pendakwaan penyiasatan kepada dirinya dalam kes ini. Alright? Untuk anda yang lain, jaga diri. Jangan salah pilih kawan. Jangan berada di tempat yang salah di waktu yang salah sehingga terjebak dengan jenayah. Jaga diri anda. Yusof Rauter telah menyatakan I am innocent this is due to someone in power. Kita akan memfailkan beberapa permohonan di Mahkamah Tinggi terkait dengan jamin. Untuk pengetahuan umum dan rakyat Malaysia, bagi mana-mana pertuduhan Section 39B, tidak ada jamin. Walau bagaimanapun, kita merasakan ada alasan-alasan bagi pihak Yusof Rauta untuk membuat satu permohonan ke Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur bagi jaminan tersebut yang akan kami maklumkan dari masa ke semasa. Kita harap pihak PDRM profesional, kita harap pihak PDRM telus dan kita harap pihak PDRM menyiasat dua laporan polis ini yang telah difailkan secepat mungkin bukan sahaja oleh Yusuf Rauter tetapi oleh keluarga Yusuf Rauter yang menyatakan dengan jelas penama-penama yang berada dalam laporan polis ini harus disiasat.